tengok you ni balik-balik je minum air banyak macam ni. Tekak I sakit dah tak selesa. Banyak sangat makan durian tadi. Tu sebabnya I banyak minum air. Tunggu jap. Ambillah ubat batuk cap ibu dan anak yang membantu untuk melegakan sakit tekak, especially baru starting ni. Best to take it before it get worse. Ubat batuk cap ibu dan anak diperbuat menggunakan madu dan 15 herba asli. Ia boleh diambil dengan air untuk melegakan sakit tekak dan mengurangkan panas badan.